che chiama Welcome to my room. Ti lo più lì mi avo, no? Ci anima la moglie la e good morning piede. Che anai le già ide. Daga a wessa gamma xe. Nau che a wessa wien già ro. Mi ma a wessa un li. Wetta mia a xe. Ingla ma xe. Unia va? Che chiama Welcome to my room. Ti lo lì va. Daga che a yen già ide va, no? ကလာနေလေခေါ်ကြအခန်းထဲကနေပြီးတော့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီလိုဖြူးလေးကိုမြင်ရပါတော့ခြေရကနေမလမိုးလင်းလာအရင် good morning ဖြစ်တယ်အခန်းအရင်ကြိုက်တယ်ပေါ့ခေအရင်ဒီနေရာလေးကိုလည်းအရင်ကြိုက်လို့အိမ်လာလာကြည့်ချင်တော့ ဒီနေရာလေးအရင်ကြိုက်နောက်ပိုင်းတော့ဒီမှန်နေပါပြင်သွားဖို့ရှိရပြောင်းလာလဲတလားလားပဲရှိသေးတယ်လေဘာမှမလုပ်ရသေးလို့ပဲ Wow, sekarang wabah ni le point ni. Lah, no? Very romantic le. Kau lagi ane no? Pengen ane ni. Ada. Tapi, dah okay. Ayah ane lanci ye. Ni ada TV pun, dia go line asong tu yang harap kali dia kena kena wain aku kan dia terus jai pun. Ada ni lah. Lupa ni ane TV ane. Ada. Ada. Di mana YouTube ah hai lagi je, nak. Kena plus tu lagi ya, MRT 4 kongten lah, five movie so. Kalau mau mana ni lepas. Dah, aje, aja, mana, one, one sahaja berita di berita million eh, lalu lalu saya ramai no, buat pelapak ke awi ni. So dah, hubah, hubah, aje, aja nama, mana tengok ni, aja ada video ni. Dah ya, one support tunggu. Ramai tu baru jualan ini. Huari di mana furniture dia, shipping dah sero. Kita huari target sih. Dah lagi lu ber, pun lu ya. Akan mana kita yang cair? Ah, di lalui. Ada. Ada easy lima. Kalau ni lokal yuji lu ya. Ada. Pendi macam kita huari kalau orang ni sih lu lewi, apa yang macam ni lu. Kalau ada orang ni aku tengah halu. Kita kena ambil. Ha. Jangan pernah suruh bermain. Ha. Kita kena ini. Ha. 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 Sako ni temi dia, dia yau teh, adu ni lah, ini lah, salah kata. Macam itu aku kelima ni sih, ni kelima ni aku buat kemasan. Nanti kerja ni tu apa mah betul dia tu nyasar kerja dia apa datang dia. Kita yau teh macam itu. Tengok aja, adu buka ke, macam itu aku. Ami bai ni lah, tengok aku. Jadi apa? Biu ini sana, tidak no. Kalau ada, dah mana yang kau di mana ya, mana ya, mui ni ya, awak boh supir mian sura, tengah je, cecong tengah je, dah boh awak mah, yau jali lagi, jenih dong tu sini ni mah, tuar cecong boh no, tengah je, ta lu le kor ngai rali, dah dali ya, awak boh, tu la sampi ya, mui ni la sampi. Nai, kita ni. Nai dali ya omega, omega. Dalia omega di mana naik tetap naik kini kini naik yang jadi radu siya omega siya ec siya traffic siya coach siya bukan kini naik le jadi dalia singa soli lepas dah fan biar mana yang mui ni mah fan li bukan supio mandalia fan ni kongong biar le singa soli bah terus yang cajai jenis le temari dalia kini crown ni jadi Dahlia langsung tinggal nak awet hai lah sulih. Lalu cek lah. Naya. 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 Sule. Kita yang cek dia walaupun aku khusus. Ayah. Oh. Janari. Memang macam janari ali. Naga tang tak mesti okey mah. Naga sudah dah ambung apa lah tu. Dah dapat pelah. Walaupun. So. Naga tak tak mesti okey mah. Naya tung yang awak sih. Ay. Naya ni lesu cek dia. Lesu soal lo. Abi lesu ya cek dia. Naya cek dia. Lekau macam cek. Kau memang mesti lekau. Ha.
Sangat ni lah, jadi cuma saya di luar macam lampion, pan tu sangat ni lah, PY ke yang alu tak berpian dah, mereka leh berpian dah, skin ke lah berlutut asyik. Nak jemui cair, jemui suya yang cair dek. Tapi nama, oh di nama seni tetap lupa, lupa siapa. Tapi cuma ada tema tengah ni aje. Dah lirik, dah lesanya, dah wajah, dah lirik, mana? SD Lauder Gucci, dia SD Lauder cair dek. Tina ni cair dek, Tina ni le cair dek. Tuan tu VIP, so Rosie, kau nama nak kau beri dek. Dah Gucci, dah dia, apa? Dah ที่เขียนไว้ยี่มุ้ยนี่เลยคือใจเด็ดใช่ไหมฮะลูกนั่นอยู่ในโกดังใช่ไหมใจเฟรชพี่เด่นนั่นอยู่ในใจเลยโอ้สไลด์ลูกนี่นั่นแหละสันว่าอ่ะอยู่ในเลยใจเด็ดเนาะแต่อ่ะทงมีอีอ่ะลูกป้านั่นนี่ไว้ติ้งใจบ้ามันไม่ดีอ่ะลูกตีนั่นนี่นี่น้าพี่ว่าโอ้ยาเบสอะไรเซ็กซี่ใจนั่นนี่วะเนาะเดี๋ยวเชื่อเชื่อน้าดับเบิลยันชีดอ๋อดีที่อะไรยันใจเด็ดเอาอย่างนี้ลูกแคจิเบอร์รี่นี่แต่ละยันใจเด็ดแต่สรุปเชื่อลู
သူ့အီရတမျိုးခေါင်းမမိုးအဲ့လိုလေးပေါ့ဒီဘက်ကအဝတ်စားကန်ခေးလိုက်ပြန်မလိုက်ခင်နော်တက်နေဒါကအဝတ်စားကန်မှာရှင်ဒါလေးတွေကတော့ဟိုလိုချိတ်လို့ရတဲ့ဟာလေးဟိုဒါ flower to flower ဟိုတနည်းမှာဝယ်ထားပါတော့နော်ဒါလေးကတော့တောင်ကြီးသွားတော့ဝယ်ဒါဒီဇိုင်နာချုပ်ပြီးရဲ့အင်ဂျီဒါ leather coat တွေပေါ့ဟုတ်လေဒီက dress တွေဒီလိုဒါလေးကဒါလေးကအပေါ်ကဆိုရင်ခေါင်းဝင်အလဲကဆိုရင်ဘောင်းမီအောက်ကဆိုရင်အပေါ်ဝတ်အင်ကြီးအဲ့လိုကလေးလေးကိုအများအားခွဲခိုင်းထားပြီးတော့အများအားဟိုတန်ရှိလောက်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုအဝတ်စားပုံစံကိုဘာလဲမကိုဖြစ်တာများတယ်အဲကရှူရပဲခင်ဗျာကရှူရကြိုက်တယ်ဒီလိုမျိုးတီရှပ်နဲ့ဘောင်းမီဖြစ်ဖြစ်တော့ခေါင်းဝင်ဆိုလဲရှင်းရှင်းလေးအဲ့လိုလေဒါကမြန်မာဝတ်စုံလေးတွေပါဒါတော့ရှော့မြန်မာဝတ်စုံဒါတော့ပေးပစ်လိုက်တာအများကြီးပဲဒါရှိသေးရဘုံအနေနဲ့စတိုကန်းမှာတင်ထားဒါတွေကတော့ဟိုအခုနောက်ပိုင်းလက်တလုံးဝတ်ဖြစ်နေတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်နောက်ခေတ်ကအဝတ်စားဝယ်ရင်ကြတော့မြန်မာဝတ်စုံလေးအရင်တော့သပင်ရှည်တော့ဝတ်တာများရှင်ဟုတ်ပါဘူးပြစ်တဲ့ကလည်းနော်ပို့ပြီးတော့မအောင်ဆောင်လို့ဆိုတာဒါဒီချုပ်ကအိမ်တော်ပြရအောင်နော်ဒီဘက်မှာအခန်းနေရှိတယ်ဒါခေခန်းပြပါဘီ